Salam sejahtera semua. Dalam video ini, kita akan belajar berkenaan dengan asas nombor. Standard pembelajaran 2.1.1 mewakilkan dan menjelaskan nombor dalam pelbagai asas dari segi angka, nilai tempat, nilai digit dan nilai nombor berdasarkan proses pengumpulan. Jadual menunjukkan digit yang digunakan dalam asas 2 hingga asas 10. Nilai tempat. Asas 2. 2 kuasa sifar sama dengan 1. 2 kuasa 1 sama dengan 2. 2 kuasa 2 sama dengan 4. Ataupun 2 kali 2. 2 kuasa 3 sama dengan 8. Ataupun 2 kali 2 kali 2. 2 kuasa 4 sama dengan 16. Dan 2 kuasa 5 sama dengan 32. Anda juga boleh menggunakan kalkulator untuk mengira nilai tempat. Asas 3. Untuk asas 4 sehingga asas 10, anda boleh menggunakan kalkulator untuk mengira nilai tempat. Nyatakan nilai tempat bagi setiap digit dalam nombor di bawah. 5, 3, 1, 2, asas 6. Nyatakan nilai tempat bagi setiap digit dalam nombor di bawah. 1 sifar 1 1 1 sifar asas 2.
Harap video ini akan memberi manfaat kepada Anda semua. Sila tonton video siri 2 berkenaan dengan nilai digit dan nilai nombor. Terima kasih.